'Cause this is my legacy. Hai, selamat datang ke Legacy.tv interview dan ini adalah interview yang nombor yang ke-9 untuk season yang pertama dalam Legacy.tv. Dan kalau siapa-siapa viewer yang belum lagi menonton interview yang lain, saya cadangkan kamu dengar sebab banyak topik yang kita discuss di sana tentang manhood, about kenapa cabaran dalam membaca Alkitab dan juga about scripture engagement dan juga how we want menguruskan wang. Dan it's quite excited. Dan hari ini kita bersama dengan Mark Rush dan kawan saya yaitu sekarang berada di KL. Ya, KL, Selayar. Yes. yes, good to see you. Okay, sebelum Mark introduce diri dia sendiri, let me introduce something about ada 3 perkara that I want to share with people about what I remember about Mark. Number one is I think when we were colleague, apabila kita bekerja bersama, now you are somewhere else, and later you can share. One of the things that I comes to my mind is you are a gentleman. I remember there is one in meeting. I think one of our leaders need chair or need table or whatever. So all of us I was like sitting and thinking about not doing nothing, but you take initiative to just grab either chair or table and to put it in for our leaders untuk mereka guna. So I think that part of gentleman that I see. Number 2, Mark, is that your sportsmanship. Kalau bersukan, you are very competitive. Dan yang ketiga is that I see that apabila kita in FES kita pergi, we have this campaign about Jambatan Anak Malaysia. Dan I see your passion from there about dari mana kamu bergumul tentang menjadi Kristian di Malaysia, yaitu topik yang kita akan share, kita akan kupas pada hari ini. Dan that's the 3 things yang I remember about you. But maybe you want to share about yourself. Go on. Okay, terima kasih Brother Richard untuk pengenalan tadi. Brother Richard adalah rakan baik saya dan juga bekas rakan kerja. Kalau nak ceritakan pasal saya, sekarang ni saya bekerja di Lembaga Hasil Dalam Negeri, Cawangan Jalan Duta dekat KL. Tapi bagaimana saya datang bekerja di sini adalah satu testimoni lah. Sebab saya rasa saya tak ada masa yang panjang untuk terangkan, tapi semuanya bermula semasa NC 2017. NC ialah National Conference. National Conference 2017 yang diadakan di Sibu, Sarawak. So masa tu saya rasa masa tu saya tengah buat satu workshop dengan Sis Jane. Workshop tu nama dia adalah Negaraku lah. So masa tu kita memberi satu panggilan kepada semua pelajar untuk cuba masuk dalam servis kerajaan, bekerja dengan kerajaan. So masa saya sedang memberi satu panggilan tu, saya terasa pula yang Tuhan memanggil saya untuk masuk dalam kerajaan. So selepas itulah saya punya journey bermula, di mana saya last kali saya dapat bekerja dekat income tax. So dah 2 tahun dah saya bekerja kat sini. Sebelum tu saya pernah bekerja sebagai engineer, lepas tu dekat dengan FES. Sekarang ni saya kerja dengan income tax. Dah 2 tahun dah. Saya masuk 2018 Mei. Mei yang lepas ni dah 2 tahun. Wow. Jadi tax collector. Tax collector lah. So kalau tengok ikutkan pengikut Yesus, salah satu pengikut yang sangat berdosa adalah tax collector lah. Tapi lepas saya imbas balik semua perkara yang dah berlaku sebelum ni. So sekarang saya dapat tahu ada satu tujuan lah kenapa Tuhan mahu saya berada di dalam kerajaan dan kenapa Tuhan mahu saya bekerja dekat income tax. Ya, itu sesuatu yang sangat-sangat menarik sebab apabila diberi peluang tentang untuk mengupas tentang sesuatu topik dan apabila kita share tentang apa yang kita kupaskan dan kadang-kadang apa yang kita katakan itu sesuai untuk apa yang challenge ourselves untuk pergi bekerja. Then that is what happened pada masa itu. Right, interesting. Okay, untuk membuka topik kita pada hari ini ialah tentang saya bangsa Malaysia menurut perspektif seorang Kristian di Malaysia. Dan sebelum kita pergi ke dalam lagi, just untuk para penonton, ini ialah perspektif dari sudut Mark sendiri. Sebab ini yang dia perlihatkan, ini yang apa yang dia perhatikan, this is apa yang dia observe. Jadi kita melihat ini daripada perspektif Kristian dan daripada Mark sendiri. Mungkin ada yang tidak setuju dan it's okay sebab interview ini tidak semuanya kita setuju, but we want to kupas bersama-sama. One of the book yang saya baca pada masa dulu ialah Where is Pastor Raymond Koh?
Dan apabila saya membaca details yang ada di sini, sampai sekarang masih lagi belum ada berita tentang Pastor Raymond Koh, dan satu yang come to my mind ialah di manakah the freedom sebagai seorang Kristian di Malaysia untuk kita express kita punya kepercayaan dan sebagainya, dan itu yang menjadi tanda soal bagi saya. Dan ada masanya saya merasakan bahwa macam tidak mahu menjadi rakyat Malaysia, macam malu menjadi rakyat Malaysia. Bukan ini saja, malah bukan hanya kepada Kristian saja, tetapi banyak lagi yang lain cerita yang kita dengar di seluruh Malaysia, sehingga kan saya rasakan diri saya macam kalau boleh saya melarikan diri ke tempat lain. Dan itu daripada sana yang tetapi ada satu lagi hal tentang cerita itu ialah, tetapi saya dipanggil oleh Tuhan untuk berada di Malaysia, dan itu masih lagi dalam kalau saya fikirkan tentang topik kita, masih lagi dalam pergumulan di sana. Itu yang saya perhatikan di sana. Mark, macam mana? How do you process all this? Okay, so untuk saya perkara, kalau ditanyakan kenapa saya berminat sangat dengan topik being a Malaysian Christian, menjadi seorang Kristian di Malaysia, saya ada 3 perkara saya boleh tunjukkan lah. Yang pertama adalah sebab saya nak imbas kembali 19 tahun yang dahulu, semasa saya berada di tingkatan 1. Saya belajar di sekolah berasrama penuh dari tingkatan 1 sampai tingkatan 5. So berkaitan dengan being Malaysian adalah semasa saya berada di asrama penuh adalah kali pertama yang saya mendapat satu gambaran tu. Sebab pada hari Jumaat yang pertama, sebelum tu saya datang daripada sekolah kebangsaan juga, tapi pada hari Jumaat pertama di sekolah asrama penuh, semua pelajar diminta untuk memakai baju Melayu. So saya sebagai seorang minoriti, masa tu sekolah tu ada 800 orang pelajar sahaja. Daripada 800 hanya 10 orang saja yang bukan Bumi Putera dan bukan Islam. So, daripada itu saya seorang lah. So, semasa mereka suruh pakai baju tu, apa yang terfikir kat bayangan saya adalah, adakah mereka suruh saya masuk Islam? Ataupun adakah mereka paksa saya buat sesuatu yang bertentangan dengan bangsa saya atau agama saya? Tapi selepas saya dapat, sebab saya bincang dengan mak saya kerja kajian masa tu, lepas tu saya bincang dengan senior saya kat asrama dan lain-lain, so saya mendapat tahu bahawa pakaian baju Melayu itu, walaupun nama dia baju Melayu, tapi sebenarnya itu adalah pakaian kebangsaan. Pakaian kebangsaan Malaysia. So bermulalah saya pakai baju Melayu untuk 5 tahun berturut-turut setiap hari Jumaat, dan juga untuk setiap majlis rasmi sekolah. Saya juga pernah berkawat pakai baju Melayu. So saya fikirkan masa tu, benda tu adalah satu matter of perspective saja. Tapi sebenarnya pakai baju Melayu itu tidak sama sekali gugat keimanan saya atau menjadikan saya kurang Kristian. Dan juga masa asrama itulah saya dapat banyak kawan Melayu dan kawan dari Sabah Sarawak, dan juga kawan yang bukan India. Tapi memang masa itulah saya dapat satu awakening yang identiti saya sebenarnya bukan sebagai seorang bangsa India ataupun seorang yang beragama Kristian, tapi identiti saya lagi satu adalah saya seorang orang berwarga negara Malaysia. So kalau kita gabungkan tiga-tiga ni, yang tu yang kita dapat Malaysian Christian tu. So kalau nak panjangkan sikit adalah Malaysian, Indian dan Christian lah. Ada 3 identiti. Tapi yang penting ni sebagai Malaysian Christian, kita tidak perlu takut lah kalau pasal soal pakaian ke apa, tidak sama sekali gugat. Itu satu perkara pertama. Yang kedua adalah semasa kita ada political awakening tahun 2008. Masa saya tahun 3 di universiti. Itulah kali pertama saya mendengar ucapan politik di internet. Wow. So masa saya tanya juga kat sini saya orang lain, semua cakap politik itu kotor. Tapi kalau saya fikir balik sebagai seorang Kristian, kalau politik kotor, maknanya benda tu adalah satu perkara yang kita perlu asingkan diri daripada, ataupun kita perlu kaitkan diri kita kepada. So hanya dengan mengatakan politik itu kotor, tak semestinya benda itu akan berubah. So kita ada satu peranan lah, bukan semua orang kena masuk politik atau jadi ahli politik. Tapi politik secara definisinya adalah satu hubungan antara manusia. Itu adalah politik. So dalam gereja pun ada politik, dalam keluarga pun ada politik, dengan rakan-rakan pun ada politik. Politik. So nak katakan politik itu kotor tidak betul, tapi kita ada satu peranan untuk mainkan. Itu kedua. So pertama, sekolah asrama penuh. Kedua, dari segi politik. Ketiga adalah semasa saya bekerja di FES. Ini merupakan tempat yang betul-betul saya dapat, saya rasa organisasi ini dapat membentuk satu perspektif yang lagi mendalam mengenai Malaysia dan peranan saya sebagai orang Kristian di Malaysia. Terutamanya 2 perkara. Satu adalah National Conference,
masa saya National Conference 2010, ada banyak perkara dibincangkan. Yang kedua yang saya rasa paling efektif dalam FPS adalah program Jambatan Anak Malaysia, JAM. Saya rasa siapa yang tengah menonton ni kalau ada pernah join program tu tahulah apa maksud dia. Student. Yes. So, JAM adalah satu program di mana kita bukan disuruh tapi didorong untuk menjadi ejen untuk membina jambatan dan bukan untuk membina dinding antara kaum atau antara bangsa. So yang tu satu lagi program yang telah membentuk perspektif saya lah untuk menjadi seorang Malaysian Christian. Apa maksud dia? So kita bukan saja berbangga dengan bangsa saya, bangsa India ataupun agama saya, agama Kristian, tapi yang penting saya perlu bangga dengan bangsa saya sebagai bangsa Malaysia ataupun warga negara Malaysia. Itu paling penting. Kerana kalau saya fikirkan balik, tanpa Malaysia, saya tidak akan jadi orang Kristian. Sebab saya di Malaysia. So, tiga perkara ni yang telah membentuk perspektif saya. Tapi saya nak katakan kat sini bukan mudahlah kita nak not easy for us to deal with the issues now. Ada banyak perkara yang kita perlu wrestling, kita perlu betul-betul ada banyak isu yang mencabar kita dari segi iman dan dari segi sensitivity. Tapi yang penting, yang pertama kita perlu establish apa identiti kita. Yang itu adalah kita adalah orang yang Malaysian Christian. Ya. Ya, it's quite sangat-sangat menarik cerita yang dikongsikan di sana, dan ianya mengambil masa untuk proses untuk mengenali identiti kita. Maybe saya mau tanya dengan Mark, adakah kamu Malaysia dulu, seorang bangsa Malaysia dulu, ataupun kamu Kristian dahulu? Wah, ini adalah satu soalan yang sangat nakal. Saya rasa saya tak boleh jawab yang mana satu. Saya tengok saya adalah gabungan semualah. Memang kita apabila kita gabungkan tiga-tiga identiti itu kita mendapat seorang individu. Tapi yang perkara selalu saya tanya kepada diri saya adalah bagaimana menjadi seorang Kristian atau menjadi seorang pengikut Yesus menjadikan saya warga negara yang lebih baik. How in becoming a disciple or follower of Jesus makes me a better citizen. In a way, kalau nak bangsa, in what ways me being an Indian makes me a better Malaysian or a better Christian. So I will see all these three identity kita kena grow in. Tiada hierarki lah. Saya takkan tengok hierarki, tak ada hierarki. Tapi kita perlu fikir macam mana satu identity itu membantu satu lagi identity untuk lebih maju ke depan atau untuk lebih grow lah, lebih bertumbuh. So I would see like, but if you ask me, I would say that I'm a Malaysian Indian Christian lah. I mean, that's how nice to put it. I won't say I'm Indian, but it's all together. And another one, saya tambah satu. Daripada Bible, satu passage yang membantu saya untuk perkara ni adalah dari buku Kisah Para Rasul bab 17 ayat 26. Acts chapter 17 verse 26. Kisah Para Rasul 17:26. Di sini semasa Paulus di Athena, dia memberitahu semua orang di Athena tu, iaitu Tuhanlah yang menyebabkan kamu lahir di sesuatu tempat. Dan tujuan Tuhan menyebabkan kamu lahir di sesuatu tempat, tujuan pertama adalah untuk kamu mengenali dia. So this makes our identity in the place we are born more firm lah. Ini menjadikan satu perkara yang kukuh untuk menyatakan bahawa Tuhan yang menentukan kita lahir di suatu tempat untuk kita mengenali dia. So our identity is rooted in all of this. So we cannot put it separately. We cannot separate it all comes together. Ketiga identity adalah satu identity yang combine lah, yang bercampur. Sebab di mana saja kita diletakkan, kita harus make the best of di mana Tuhan letakkan kita. Dan sekarang seperti saya introduce tadi, rasa malu menjadi orang Malaysia. Tapi kalau fikirkan, di sinilah di mana saya mengenali Tuhan, di mana saya mengenali kawan-kawan saya dan sebagainya. Dan daripada saya complain, why don't I make a change di dalam sebagai Malaysia. Right. Banyak lagi persoalan yang kita boleh perhatikan di sana. Tetapi what are the challenges? Apakah itu cabaran sebagai seorang Kristian di Malaysia? Salah satu yang saya perhatikan, Mark, ialah kalaulah saya tidak join FAS ataupun tidak bekerja di Semenanjung Malaysia, saya tidak akan berjumpa dengan kawan seperti Mark. Dan saya boleh kira berapa kawan Indian saya yang ada. Pravin, Mark,
Rajesh satu orang lagi, tapi tak banyak. But disebabkan saya pergi bekerja di Semenanjung Malaysia dan bergaul dengan kawan se-university, dan di sana baru saya dapat terbuka mata. Tetapi kenapa banyak orang masih lagi berfikir bahwa orang Borneo masih tinggal di atas pokok dan semua orang Semenanjung sombong, which is tidak not true. But what are the challenges yang kamu perhatikan sebagai sebagai seorang Kristian dan juga sebagai seorang Malaysia? Saya rasa saya setuju dengan apa yang Brother Richard cakap tadi. Memang saya rasa perkara pertama sebagai seorang Malaysian, kita banyak terpengaruh dengan perspektif. Di mana satu perspektif di mana kita dilahirkan ataupun di keluarga yang kita lahirkan, ibu bapa kita atau orang-orang di sekitar kita, saudara mara kita, ada satu perspektif yang mereka sudah masukkan dalam diri kita dari kecil. So kita lahir dengan perspektif tersebut, ataupun dalam bahasa Inggeris kita cakap some kind of prejudice. Pada bahasa Melayu kita ada prejudice terhadap sesuatu bangsa. So yang tu bukan salah kita, sebab seorang bayi, kalau bayi yang dilahirkan tu dilahir tanpa sebarang prejudice. Bayi itu adalah sebagai satu fikir kan orang cakap. Tapi semasa dilahir tu, apa perkara-perkara yang dibincangkan dalam keluarga, lepas tu semasa bayi itu bertumbuh, membesar menjadi seorang pelajar, lepas tu sekolah yang dia pergi, di sana pun ada sesuatu prejudice dilemparkan. Kemudian as we grow, terdapat banyak prejudice. So satu cabaran saya lihat di Malaysia adalah kita ada banyak prejudice sejak kita lahir. So untuk kita untuk mengelakkan perkara-perkara ni, saya rasa satu cabaran utama adalah dari segi the upbringing in the house. So parents yang kena memainkan satu peranan penting dalam keluarga. Saya tak pasti parents yang dulu, tapi sekarang generasi sekarang, sebab kita dah macam Richard dah kenal dengan orang Semenanjung, dah kenal dengan rakan-rakan berbangsa lain. So one day when you have family, so then perkara-perkara ni perlu diterbalikkan ataupun perlu dibetulkan. Prejudice perlu dibetulkan di dalam keluarga pertama. So kedua adalah sistem education lah. Sistem education ni kita serahkan kepada kerajaan lah, tapi dekat sana pun ada satu perkara yang perlu dibuat untuk encourage orang-orang kita sebagai satu bangsa Malaysia boleh bergaul antara satu sama lain tanpa prejudice. So pertama dari segi keluarga, ketua keluarga kena mainkan peranan. Ibu bapa moden sekarang, ibu bapa yang muda. Yang kedua dari segi pendidikan. So dari segi pendidikan pun saya rasa saya adalah seorang yang sangat supportive of sekolah kebangsaan. Saya sangat bersetuju dengan sekolah vernacular. Saya setuju dengan kita belajar bahasa kita, tapi saya showkan kepada semua ibu bapa untuk mengantar anak-anak untuk sekolah kebangsaan. Itu satu cabaran utamalah. Cabaran kedua adalah sensitivity. Di negara kita adalah berlainan. Dan sensitivity di Semenanjung dan Sabah Sarawak pun berlainan. Kerana kan majoriti adalah sensitivity majoriti orang adalah berlainan. So ini satu lagi cabaran yang kita perlu hidup dengan lah. So setelah 63 tahun merdeka adalah satu perkara yang macam pelik jugalah kenapa kita masih ada sensitivity ini sampai sekarang. Kita perlu hidup dengan sensitivity ini, dan sebagai seorang Malaysian Christian, saya perlu lagi peka kepada sensitivity ini dan cuba hidup dengan aman dan damai. At the same time untuk mendorong semua orang hidup bersama dan bersatu dengan satu sama lain lah. Tengok dua cabaran ni. Satu, cabaran dari segi prejudice. Kedua, cabaran dari sensitivity kaum dan agama. So benda ni memang ada. So ini bukan satu perkara yang kita boleh sapu under carpet lah, tapi kita perlu berhadapan dengan dia. Ya, interesting. Sebab kadang-kadang untuk menjaga sensitivity ini, untuk kita kena memahami orang dahulu. Kita kena memahami apa itu, contohnya kan kita selalunya di Malaysia ini lebih kepada Kristian dengan Islam kadang-kadang di sana, dan untuk kita sensitivity kita cuba fahami daripada datang mereka dan daripada mereka punya background dan sebagainya. So itu yang susah untuk kita dapat, dan sensitivity itu masih lagi tetap akan ada, tetapi kita coba kurangkan lah. Sama seperti prejudice tadi kan, prejudice kita tetap dah dewasa ni pun masih ada prejudice lagi, tetapi kita kena kurangkan juga. Apa lagi challenges yang kita dapati di sini? Saya satu lagi challenges adalah daripada yang poin kedua tadi, sensitivity agama tadi. Apabila kita kadang-kadang apabila kita ingin berkongsi
kefahaman agama, mungkin dari perspektif orang lain, mereka mungkin ingat kita nak convert ataupun kita memaksa orang masuk agama lain. Tapi sebenarnya itu tidak betul. Dari segi agama Kristian pun, tiada satu pun arahan daripada Tuhan untuk paksa orang. Satu arahan daripada Tuhan, dua hukum yang paling mulia adalah satu, kasihi Tuhan, nombor dua, kasihi jiran kamu seperti mana kamu kasihi diri kamu sendiri kan. Tiada paksaan. Hal-hal berkaitan dengan convert ni semua adalah urusan Tuhan lah, Tuhan yang boleh mengubah hati seseorang. Tapi ini satu lagi challenges yang saya dapat tahu. So benda ni saya perhatikan dalam kerja saya di kerajaan. So baru minggu lepas saya dapat berkongsi just untuk berkongsi apa kefahaman agama secara profesional dengan seorang rakan beragama Islam, satu lagi rakan yang free thinker. So tiada masalah sebab kita dua-dua pun profesional dan kita dapat fahami yang kita mahu berkongsi adalah hanya untuk kefahaman, bukan untuk paksa ataupun bukan untuk convert. So kalau benda macam ni ada lagi banyak, so memang betul macam apa Brother Richard cakap tadi, kita boleh kurangkan prejudice dengan kurangkan kita punya perspektif yang prasangka yang buruk. So apa yang saya mau tengok, saya rasa in future kita perlu adakan lagi banyak interfaith talk ataupun banyak lagi perbicaraan antara agama, antara bangsa supaya kita fahami apa sensitivity, apa yang kita suka, apa yang kita tak suka, supaya kita boleh menerima semua bangsa di Malaysia ni. So saya rasa yang tu satu cabaran lah. Sebab kalau kita cakap interfaith sekarang pun orang ingat ada orang yang bersangka untuk convert. So benda ni adalah satu cabaran yang besar. Yang satu lagi adalah menjadi seorang Kristian yang memberi teladan lah, menjadi satu teladan yang baik, contoh yang baik kepada orang. Sebab kadang-kadang macam prejudice ni, walaupun kita nak buat baik, disebabkan prejudice orang akan ingat kita ada motif yang sebaliknya, udang di sebalik batu macam tu kan. Ini satu lagi cabaran. So walaupun saya sangat ikhlas nak buat sesuatu yang baik kepada Richard, tapi mungkin sebab upbringing Richard di keluarga, pada mengatakan sesuatu mengenai orang India ataupun orang Semenanjung, so benda tu boleh mengakis segala kebaikan yang saya nak buat. Ini satu lagi challenges lah untuk membuat baik dengan cara yang ikhlas, tapi ada prasangka dari orang sebelah sana. So saya rasa dua ni challenges tambahan. Jadi prejudice tadi, ini lagi dua challenges saya rasa memang betul dalam kehidupan, memang benar lah dalam kehidupan kita sekarang. Sorry? Ada one more, last one. Yes, tapi sebelum tu, saya teringat tentang cerita, bukan cerita, satu peristiwa yang terjadi dalam, ada satu dalam Facebook kan, dekat Facebook kan banyak video-video yang menarik, dan ada orang Kristian, dia berkata sesuatu tentang agama lain, dan saya mendapati bahwa apa yang dia cakap itu salah sebenarnya, ada fakta yang dia gunakan tu salah, dan apabila saya perhatikan kisah macam ni, kita mendapati bahwa kita selalunya cakap agama lain yang selalu cakap buruk tentang kita. Tetapi apabila kita cerita tentang agama lain, kita juga salah fakta dan juga kita menokok tambah apa yang ada di sana. Dan pada pendapat saya juga salah satu cara untuk kita untuk menjadi harmoni mengurangkan prejudice dan sebagainya ialah dengan tidak melayan orang seperti ini, ataupun kalau dia sesama Kristian kita menegur mereka. Dan ya kadang-kadang kita cakap, sebab saya seorang Iban dan Mark seorang Indian, dan kita di Malaysia kita minority, sama-sama minority, tetapi kita selalu cakap yang mereka selalu prejudice saya yang selalunya jadi mangsa, saya, tetapi kita tidak melihat yang sebenarnya kita juga kita menjadi mangsa, kita mangsa mentality. Victim mentality, Victim mentality, betul. So saya rasa kadang-kadang kita pun kena ikhlas lah yang kita pun ada prejudice dekat orang lain. Seperti saya, masa saya kecil, masa saya dekat sekolah rendah dengan sekolah menengah, memang ada prejudice terhadap bangsa lain. Sebab itu adalah environment yang saya dibesarkan, memang ada prejudice. Tapi semakin kita dekat dengan Tuhan dan semakin kita menjadi seorang Kristian yang lebih matang, kita perlu membuang segala prejudice ini. Satu persatu lah, bukan ini satu proses. Ini bukan satu perkara yang saya nak jadi esok, saya boleh tukar jadi esok. Benda tu tak berlaku seperti itulah. Menjadi mengambil masa, mengambil perbincangan, mengambil
perkara mentality dan seperti itulah. Tapi kita perlu admit, kita perlu mengaku yang kita pun ada prejudice terhadap orang lain. So kita tidak boleh main victim mentality itu selalu lah. Ada satu lagi Richard saya nak tambah. Ya, teruskan. Ada orang Kristian yang bercakap pasal agama lain kan, yang ada fakta salah tu. Itu satu perkara yang saya rasa kalau memang betul kita nak tahu pasal fahaman agama lain atau bangsa lain atau etnik grup lain, lagi baik kita tanyakan kepada orang itu sendiri, orang yang daripada bangsa itu ataupun orang yang daripada agama itu. Kalau kita Google atau kita tengok YouTube, kebanyakan orang kalau orang nak cakap pasal bangsa lain atau agama lain, selalunya senang untuk orang tu hanya fokus kepada yang buruk ataupun yang tidak betul saja. Tapi perkara yang baik tu ditinggalkan. So apa yang saya pun pernah tengok banyak video orang bercakap pasal agama Kristian, agama Islam, agama-agama lain, tapi kebanyakan fakta tu apabila saya semak balik dengan orang dari agama itu sendiri, benda tu berlainan. So ini menimbulkan prasangka yang lagi banyak. Ini baru saya buat minggu lepas. Saya tengok satu video, just untuk ini satu fahaman lah, saya tengok satu video, ada orang daripada satu agama tu mengatakan buku Bible yang kita ada tu, dari New Testament tu ada 24 buku saja. Tapi kalau saya semak balik dalam Bible yang saya ada ni ada 27 buku. So benda-benda macam ni walaupun tidak sensitif sangat, tapi kalau kita biarkan, benda tu akan menimbulkan lagi banyak kekeliruan daripada penjelasan. True. Ada satu lagi point tadi. Satu lagi point adalah satu challenges daripada apa yang kongsi saya. Challenges tadi saya share 4 tadi. Satu lagi adalah membuat keputusan dari segi prinsip, menggunakan prinsip Bible. Itu pun satu challenges. Sebab kita apabila kita disabar dari segi prinsip ataupun dari segi etika kita dalam kerja, dalam sekolah, ini menjadikan satu perkara yang mencabarlah. Kita perlu membuat perkara yang betul. Kita tidak boleh mengikut majoriti ataupun tidak boleh mengikut apa yang orang lain lakukan. Tapi kita sentiasa perlu melakukan satu perkara yang betul. Contoh rasuah. Itu ini sudah menjadi satu kenyataan. Kalau kamu di industri pembangunan, construction industry in Malaysia, memang susah kamu nak berkembang kalau tidak bagi rasuah. Ini satu fakta ataupun satu kenyataan yang sudah dipahat di hati semua orang lah. Tapi kalau seorang Kristian betul-betul nak ikut prinsip keagamaan dia, prinsip Bible dia, dia kena buat perkara yang betul lah. Kita tidak boleh cakap, disebabkan semua orang buat, saya akan buat. Ini satu cabaran untuk kita. Betul. Ini cabaran yang kan kalau ini the mindset kita begini. Apabila kita di gereja dan atau apabila kita bersama bersekutu dengan sesama Christian fellowship dan sebagainya, wow, macam mau ubah dunia dan saya akan mengikuti Yesus sebagainya. Tapi apabila keluar sebagai student dan saya sendiri sebagai staff worker, dan apabila kita keluar bekerja di bersama dengan yang lain, dan di sana baru kita mendapati bahwa adakah saya betul-betul berpegang dengan prinsip yang saya ada dan sebagainya. Sebab semua orang lakukan begini, jadi saya pun mau conformity, mau bersama dengan orang juga, dan hilang. I think kalau diceritakan tentang saya sendiri pun banyak yang saya lakukan yang mungkin tidak sesuai lah apabila dipanggil sebagai seorang Kristen. Right? Is there any more yang kamu semasa kita berbincang, anything yang come to your mind? What are other challenges yang that you face? Maybe for me lah. Maybe one for me. Another one is that news yang kita consume. Kadang-kadang news ni lah yang menjadikan kita become prejudice dan menjadikan kita macam panas barang dan sebagainya. Sebabkan news yang kita sepatutnya news ataupun media sepatutnya menjadi a bit more neutral sepatutnya. Tetapi so for me is that sebab tu saya tidak ada television di rumah saya, sebab saya tidak mau. There are a lot of prejudice lah daripada TV dan sebagainya, media. So that is one of the challenges for me. Do you want to comment about it? Ya, saya rasa memang betul. Kebanyakan perspektif atau fikiran kita ada juga atau pengaruh dengan media sosial. Terutamanya media sosial yang kita suka. Sebab menjadi lumrah, kita hanya mahu melihat atau membaca berita yang kita suka atau yang berpihak kepada kita. Tapi kat sini saya rasa kita perlu kematangan lah, sebab memang sekarang ni kalau tengok situasi di Malaysia, banyak perkara adalah disebabkan media juga. Bukan semuanya politik, kebanyakannya adalah media.
Terutamanya dengan media, dengan title dia. Ya, Kerana media mau publicity, dengan media mau orang melangani dia dan baca dia kan. clickbait, So clickbait. title tu dijadikan controversial supaya orang klik. Lepas kamu klik, kalau kamu tengok komen-komen tu, ada banyak komen yang prejudis atau komen yang prasangka yang buruk. So untuk ni saya rasa untuk saya sendiri, saya pun satu ketika dulu hanya membaca satu media saja sebab saya suka media tu. Tapi semakin kita matang, semakin kita matang dari segi pemikiran kita, saya rasa kita perlu melihat dua-dua pihak. So bukan semua media dari pihak pembangkang adalah betul dan juga bukan semua media dari pihak pemerintah adalah betul ataupun media neutral. Jadi kita perlu baca ketiga-tiga berita untuk melihat satu perkara, untuk mendapat gambaran yang lagi jelas. So apa yang saya buat sekarang, cabaran yang saya telah ambil adalah saya baca media pembangkang, saya baca media pemerintah, saya juga baca media yang neutral, yang tak sokong pemerintah atau pembangkang. Yang third hand lah dalam politik kan, ada satu lagi media kan. So kita baca semua media ni untuk lebih memahami perspektif masing-masing. So ini adalah sangat susah untuk seseorang, tak kisahlah kamu Kristian atau tidak, tapi kalau kamu suka saja satu pihak, kamu most probably besar kemungkinan kamu tidak akan baca daripada pihak yang satu dan kamu akan fikir apa yang kamu tahu tu je lah betul dan kamu akan fight untuk perkara itu. Tapi mungkin perkara itu tak betul ataupun salah. So ini adalah kepentingannya untuk membaca, bukan neutral, kita perlu ada prinsip sendiri, stand sendiri, tapi lagi baik untuk baca, untuk dari segi media, good to read all kind of media so that you have a better thinking lah. Kita mungkin boleh kembali balik daripada apa yang kita sudah bincangkan. Tapi kali ini kita mau khususkan kepada kita sudah bincangkan tentang cabaran sebagai seorang Kristian, tetapi sekarang from the scripture daripada Alkitab dan juga pada masa sekarang kita seperti hidup dalam dua kerajaan. Tetapi kita harus satu kerajaan Allah ataupun kerajaan syurga sebagai Kristian. Itu kerajaan yang kita sepatutnya melayani. Dan pada masa sama juga secara realitinya, secara fizikal, kita berada di Malaysia dan kita di bawah pemerintahan kerajaan Malaysia. Dan kedua-duanya harus kita pertimbangkan dan kedua-duanya harus ada dalam setiap kerajaan seperti apa yang Yesus letakkan dalam duit itu. Give to Caesar what belong to Caesar. Give to God what belong to God. So what belong to Malaysia? So how we want to, sebagai seorang Kristian, bagaimana how we want to contribute or to serve our nation, right? Our nation, Malaysia. We talk about Malaysia. Okay, so saya banyak mendapat persoalan ni. Dulu saya pun pernah bertanya soalan kepada diri saya sendiri. Saya perlu bekerja untuk kerajaan mana satu? Kerajaan Tuhan, kerajaan Malaysia. Tapi sekarang ni nampak saya memang bekerja untuk dua-dua kerajaan lah. So, saya rasa untuk saya, first, I think we need to be clear. Kita perlu jelas bahawa kita ditempatkan di Malaysia. So, kalau orang tu sangat honest, you are honest with yourself. Kalau kita baca Alkitab, kita akan dapat tahu daripada contoh Yesus sendiri, memang Yesus melakukan perkara yang penting dan apa yang disuruh oleh bapanya. At the same time, Yesus pun memberi cukai dan membayar kepada kerajaannya. So, ni dua-dua pun dalam hidup Yesus betul. Tapi kalau seseorang tu melakukan perkara yang tidak baik, kita perlu bersoalkan lah. Kita tidak boleh duduk diam kan. So, yang tu pun ada. So, untuk sebagai seorang Malaysian, saya rasa saya ada tiga perkara yang kita boleh buat dekat Malaysia. Pertama sekali, dari segi keluarga sendiri, yang saya cakap tadi itu untuk memecah belahkan prejudis yang kita ada dari. So, saya satu saranan kepada ada ibu bapa yang tengah melihat video ni, ataupun ibu bapa muda lah, the young couple. Saya mahu syorkan bahawa kamu hantar anak ke sekolah kebangsaan. Ini challenge yang saya sudah ambil dengan tunang saya sekarang pun. Bahawa tidak ada persoalan, memang anak kami akan dihantar ke sekolah kebangsaan. Tapi nak belajar bahasa lain tak apa. Tapi memang hantar. Sebab saya rasa campur aduk dengan kemajmukan di sekolah rendah dan sekolah menengah adalah sangat penting. Itu satu benda. Tidak against the vernacular school. Tapi saya mahu syorkan, saya dorong kepada semua ibu bapa untuk hantar anak pergi sekolah kebangsaan. Itu nombor satu. As a Malaysian, that's the easiest thing we can do. Interesting juga sebab Mark sendiri juga bertunang sekarang dengan your fiance is a Chinese. Fiance is a Chinese, which is so you guys determines yang pergi ke sekolah kebangsaan lah dan
Dan the point is bukan tentang sekolah kebangsaan ataupun sekolah whatever. Your point is harus bermula daripada keluarga, harus bermula Yes. daripada back to basic. Dan kadang-kadang kalau contohnya satu contoh yang saya teringat lagi ialah kadang-kadang kita selalu makan. Sebab saya selalu makan di kedai Cina sebab saya suka makanan Chinese food. But ada masanya saya pergi ke apabila saya pergi ke Jom, saya pergi ke Muslim food, Indian food dan sebagainya. From there, not just school but something yang yang we live our ordinary life macam makan or having a friends, fellowship dan sebagainya. Yang must start daripada rumah. Ya, so ada pepatah Melayu kan, melentur Ya. buluh biar dari gerbongnya kan. Ya. So saya rasa semua perkara yang kita mula daripada kecil tu akan membantu individu tersebut. So sekarang saya rasa Richard, saya, tunang saya, kita dapat perspektif ni adalah kerana kita semua pergi sekolah kebangsaan. Salah satu reason lah. Bukan saya nak katakan orang yang pergi sekolah vernacular tidak boleh ada kemajemukan, tapi ada kebaikannya sekolah kebangsaan compared to vernacular. Ini pandangan peribadi saya lah, bukan untuk pinpoint anyone. Itu pertama. Kedua adalah kita dari segi kawan-kawan kita tu, kalau boleh kita ada kawan-kawan dari semua bangsa. Kalau boleh lah, majmuk. This one can start from school or when you grow, kita boleh cari kawan mana-mana pun boleh. Kita main bola, kita boleh cari kawan berlainan bangsa. Kita pergi, macam Richard cakap, pergi makan kat kedai Cina, kita ada kawan Cina. Kita pergi makan kedai Melayu, ada kawan Melayu. So we can have friends. We make it a point, menjadikan satu cabaran, satu tujuan kita memang kita nak kawan dari semua bangsa. Tapi ini saya tahu apabila kita start kerja, so sebagai contoh, saya pun dari masa di FTS, memang benda ni adalah satu cabaran lah sebab kita, kalau kita kerja dalam lingkaran orang Kristian saja atau orang dari satu bangsa, satu agama saja, memang susah untuk dapat kawan-kawan lain kan. Tapi kita boleh cuba sedaya upaya. Jiran kita, di mana kita hidup pun kita boleh cari kawan lain kan. So ini satu lagi, second thing we can do. Okay, first thing is tadi sekolah kebangsaan. Kedua, kawan kita, circle of friend kita kalau boleh majmuk, bukan dari satu bangsa sahaja. Lepas tu ketiga adalah ini untuk setiap pelajar yang tengah melihat video ni ataupun yang dah graduate atau nak graduate. Ini cabaran yang saya bagi masa saya buat workshop di NC. Lagi sekali, semua individu yang tengah tengok video ataupun whoever that you come across, setiap pelajar lepas dia graduate, after you get a degree, cuba untuk apply masuk kerajaan, kerja kerajaan. Unless God has a different plan for you, that is okay. But as much as possible, cuba try pergi website SPA itu, apply saja. So kita perlu mengurangkan, sebab satu lagi perkara yang saya dapat tahu, kita ada perspektif ni yang disebabkan sistem kuota dan sebagainya. Kita sudah ada satu mind block yang cakap kita tidak boleh. Memang kita tidak dapat masuk kerajaan sebab kita minority. Saya rasa perkara itu tidak betul lah. Sekarang lepas saya tengok daripada dalam, daripada segi kerajaan, kerja dari kerajaan sekarang, saya mendapati perspektif ni tidak betul sangat. So saya nak sarankan kepada semua pelajar, kalau boleh, melainkan kamu ada panggilan daripada Tuhan untuk buat benda lain, kalau boleh, just try untuk kerja kerajaan. So ini tiga benda ni saya rasa sebagai seorang ibu bapa, seorang pelajar, kita dapat buat untuk membantu kita. As a Christian, we can do this basic things. Ya, bagi para penonton dan pendengar pada Legacy.tv, apabila disarankan untuk pergi apply untuk government servant, bukan untuk kita conquer supaya Malaysia ni jadi kerajaan Kristian, bukan. Tetapi untuk perspektif kita harus diubah. Yang kita juga boleh menyumbang kepada kerajaan kita dengan bekerja sebagai pada masa dulu ayat yang paling sesuai ialah government servant kan. Kali ini kadang-kadang terbaliklah. Kadang-kadang kita jadi bos. Tetapi we want to serve our country by directly bekerja di bersama dengan kerajaan. But what if not? What if cannot? What if cannot? Government servant, you mean? Saya rasa kalau kita tak dapat, kita tak berminat, kebanyakannya majoriti pelajar kita, kalau kita ambil survey, kebanyakan akan masuki kerja swasta daripada government, majoriti lah. Kalau kerja swasta, saya rasa di mana-mana pun kita bekerja di Malaysia, kita dapat contribute. Sebab mana-mana pekerjaan kita masuk, company yang kita masuk, mesti ada rakan sekerja dari kaum lain, daripada bangsa lain. So kita boleh buat kawan di sana. And then, daripada sana kita
kita membina lagi lah kita punya community dengan circle of friends kita. So mana-mana pun saya rasa kita ada peluang. So, important is first, I think as a Christian, kalau yang melihat ni adalah Kristian adalah first kita kerja untuk Tuhan. I think Colossians 3 kan, 27. Kita memang bekerja untuk Tuhan. Kedua, kita bekerja untuk kita punya master, boss kita. So apa-apa pekerjaan kita buat, kita kena buat sepenuh hati. Kita tak boleh buat ada sikap sambil lewa ataupun malas ke atau curi tulang ke, itu tidak perlulah. Kita perlu bekerja sebab kita tahu lepas kita kerja tu, apa-apa pekerjaan kita akan membantu negara kita. That itself is a contribution to the country. Bukan dari segi tax satu contribution lah, bayar cukai kan. Satu lagi contribution adalah value. Kerja kita semua ada value. Ada satu kerja pun yang tak ada value dekat kerja-kerja yang legal lah, yang illegal memang ada value lah, yang legal memang ada value. And one more thing, saya nak just encourage, kalau boleh tiada keperluan untuk migrate lah untuk ke negara lain lah. So this is also encouragement. It's not a prohibition. It's encouragement that berdasarkan apa yang saya dengan Richard dah bincang. So if we migrate, we also need to have a very good reason for it. If not, there's no reason to migrate. When in FAS we try to, bukan saja di FAS, malah di setengah daripada organisasi yang bukan Kristen juga menggalakkan kita untuk, terutama sekali orang yang pakar, if you have expertise di Malaysia, dan kadang-kadang apabila kita ada expertise, ada banyak lagi peluang. Dan we heard about stories of our students, bekas student dulu, mereka pun ada keinginan untuk pergi berpindah ke negara lain, tetapi mereka decide to stay, dan dari sana juga is a contribution to our country. Less pay, yes, but we serve our nation. I think for me another one, just want to share dengan other people about how important it is untuk kita to stop that prejudice yang kita ada. Another one is that sebab seperti apa yang Mark share tadi ialah tentang value, and we have Christian value. And although we have Christian value, ada yang value yang kita sebagai Christian ada, juga ada value from other religion, or people yang tidak ada religion also they have value. And when it come together, we should work together. For example, we should work in human right. We should work bekerja bersama dalam menjaga alam sekitar, to fight for fair election contohnya. And then we can work together sebab we have the same value. So it's not just limited to Christian organization or Christian event dan sebagainya. Before we go to the next one, maybe we just go to the next one. The next one is a bit tricky ataupun for me a bit difficulty, dan I understand how you can answer this. Ialah begini, sebagai Christian kita dipanggil, malah diutus in Matthew chapter 28, diutus untuk pergi memberitakan firman Tuhan kepada orang lain, and that is evangelism, dan itu memang sudah ada dalam panggilan kita, misi sebagai Kristen. Tetapi macam how we want to balance between I must go, and seperti apa yang Mark share tadi, pergi and be sincere lah, ikhlas, mau tolong orang ikhlas, tetapi pada masa sama juga kita dipanggil untuk bersaksi, to share the gospel to other people. How do you want to see this between I think we cannot be neutral. I think become helpful, but at the same time tak ada hidden agenda yang I want to convert you, but we are called to become witness for Christ. So what do you think about it? Saya suka satu quote daripada, saya tak ingat siapa preacher tu, dia pernah quote dalam berita baik kita ada 4, Injil kita ada 4 kan, ada Matthew, Mark, Luke, John. Tapi dia kata sebenarnya ada 5. Ada Matthew, Mark, Luke, John, masuk orang Kristian. So saya rasa untuk benda ni saya pun struggle berkaitan dengan perkara ni, sebab bukan senang. Sebab kita ada panggilan daripada Tuhan untuk menyebarkan atau memberitakan berita baik. So saya tengok dari 2 perspektif. Nombor 1, memang ada tempat dan masa di mana kita boleh directly share apa itu berita baik. Tapi saya rasa kebanyakan masa kita di Malaysia atau mana-mana pun, kita perlu menggunakan berita baik kelima tu, Injil kelima tu. Diri kita sendiri. Bukan semua tempat kita boleh share pasal gospel, sebab bukan semua orang percaya kepada Bible, ataupun bukan semua orang mau dengar teologi. Tapi
salah satu saja kebanyakannya waktu kita dapat share daripada hidup kita sendiri. Betapa baiknya Tuhan untuk diri kita dan Tuhan mengasihi orang lain juga. So, rasanya perkara ini lagi senang di-share daripada perspektif teologi. Tapi memang ada tempat dan masa untuk teologi lah. Tapi saya rasa selalunya bermula daripada diri kita. Sebab orang tidak mahu tahu apa agama kau, ataupun apa teologi kamu. Orang mahu tahu apa kamu nilai kamu. Sebagai seorang human being, apa perkara baik yang kamu boleh buat untuk saya. Itulah perkara pertama orang nak tahu. So people, ada satu lagi quote yang cakap, people don't care how much you know. People will only care based on how much you care. So bukan knowledge saja, bukan dari segi knowledge, tapi dari segi hati. So I would say, first, kita sendiri perlu tahu gospel for ourselves, and then kita perlu mengaplikasikan dalam hidup kita. Dalam just for day to day, very simple, very normal. Tak perlu merit, tak perlu berkhotbah selalu, tak perlu pakai baju yang ada klise. Tapi that also can be a way, but mostly is our attitude, kita punya value, prinsip kita, bagaimana kita melayani orang yang tak baik dengan kita, bagaimana kita melayani orang yang kurang upaya dengan kita. So all that actually will turn up. This one I speak from my personal experience. 2 tahun sekarang dalam kerajaan, dalam income tax ni saya dapat tengok orang tak berminat sangat teologi tu. Orang berminat macam mana kamu buat sesuatu perkara. Adakah kamu on time, adakah kamu buat kerja dengan betul. Ini perkara-perkara yang orang tengok. So I would say ada 2 cara. Satu, menggunakan 4 Injil tersebut, 4 berita baik. Tapi kebanyakannya masa saya boleh cakap 70% orang nak tahu berita baik kelima tu, iaitu diri kita sendiri. So I would say that is one of the way. Yang satu lagi yang saya tulis kat sini adalah hormat kepada semua orang. I think kalau kita mahu seseorang itu mendengar message kita atau mendengar pandangan kita pun perlu open untuk mendengar pandangan seseorang itu. Kita tidak boleh just mengakis, cakap kamu tak betul, kamu salah, benda itu tidak membantu langsung. So very important is first is yourself, second is respect to everyone. Kira lah dia ada kepercayaan ke tak percaya kat Tuhan ke atheist ke, you need to respect everyone. So this is a challenge actually. This is not a way to do. Benda ni adalah satu cabaran yang sangat besar, bukan senang. Tapi saya rasa sedikit sebanyak boleh membantu kita lah. Is quite I think bagi pendapat saya, I think based on yang point yang pertama tadi is that we live a Christian life kan as much as possible. The fifth gospel is kita sendiri. Until people asking you question about, who is your God? Apa yang kamu percaya? And from there is ada opportunity, ada peluang untuk kita bersaksi kepada orang. In quite interesting. Okay, kita sudah sampai ke hujung daripada our discussion pada hari ini. Maybe Mark sendiri, maybe ada lagi stories about how daripada kamu sendiri, bagaimana sebagai kamu Kristen, is there any contohnya cerita dari lepak bersama dengan rakan sekerja di lembaga aksi negara dan sebagainya. Is there any more story yang kamu you want to share with us tentang as a Christian, as a Malaysian, do you? Sorry, I didn't ask earlier. Saya boleh share 2 story. Satu dalam keluarga saya sendiri. Sebab saya kata tadi memang setiap keluarga ada dia punya pandangan dia terhadap bangsa lain, agama lain. So satu perkara yang saya buat dalam keluarga saya adalah mana-mana waktu ada seseorang tu menyatakan sesuatu yang negatif pasal bangsa lain, saya cuba memberikan perspektif saya bahawa perkara itu adalah tidak betul ataupun salah. So benda ni adalah satu benda yang sangat bercabar sebab you are actually telling to your own family member that what he or she is saying is wrong. Tapi saya rasa benda tu sedikit sebanyak mengubah perspektif individu tersebut. Sebab kalau saya senyap, saya tak cakap apa-apa, so implikasinya adalah mereka akan ingat saya pun setuju dengan apa yang dikatakan. So this is one of the thing that I've said. Yang keduanya, semasa saya kerja sekarang, satu perkara yang saya sangat tekankan adalah integrity. Ini adalah satu challenge untuk saya lah. Sebab orang kata selalu integrity is something that you do when no one is looking. Integrity adalah sesuatu yang kamu lakukan semasa tiada orang yang melihat kamu.
So ada satu insiden, saya Richard pun tahu, yang berlaku tahun ini, bulan Februari, di mana dekat tempat kerja saya ada orang memberi duit. Salah seorang klien tu memberi saya duit. So saya kata benda ni salah lah, tidak perlu dilakukan. So sebenarnya dia tidak ada pun niat jahat. Dia just want to bless me with money. But disebabkan dalam income tax, dalam kerajaan kita ada polisi tiada hadiah. So pada masa itu saya perlu ambil keputusan. Nombor satu, boleh tak saya ambil duit itu sebab saya pun perlukan duit untuk perkahwinan saya. Ataupun saya perlu mengikut prinsip saya, prinsip Alkitab, prinsip individu saya yang integriti paling penting. So pada masa itu saya berkata benda ni salah, saya tidak akan ambil. So saya bagi dia balik. Sebab cara dia bagi pun dia letak dalam sampul surat. So saya tahu benda tu bukan legal lah. So lepas tu saya buat komplain dekat saya punya bos dan sebagainya. Dan saya mendapat satu pengiktirafan yang daripada CEO mengatakan perkara ini perlu dicontohi oleh semua pekerja di income tax. So walaupun perkara itu membanggakan, tapi saya rasa sangat rendah diri kerana pada waktu itu Tuhan memberi kita satu fikiran yang itu, iaitu kamu perlu setia dan kamu perlu ikhlas dengan integriti kamu. So all these are very ordinary things. Ini day to day punya perkara. So saya pun mengambil perkara ini sebagai satu perkara yang sangat penting lah dalam hidup. So bukan itu saja, sebagai contoh datang awal, tag pada masa yang sama, pada waktu yang betul, tidak curi tulang. So perkara-perkara ini semua very normal. Tapi sebagai seorang Kristian saya rasa benda ni akan menyebabkan orang bertanya pasal Tuhan kita, atau bertanya kenapa kita melakukan perkara-perkara berikut. Walaupun it's a very normal, it's not a very extraordinary, tak perlu post dekat Instagram, tak perlu post dekat Facebook, tapi orang yang sekeliling kita akan tahu ada sesuatu yang beza dengan attitude individu ini, dengan perlakuan seseorang ini. So this is just two examples, there's many more, but this is just recently happened. Yeah. Interesting. Wow, I think we need to have more discussion about this. Saya thinking about apabila kita membaca dalam Kisah Para Rasul, the Book of Acts, Kristian berkembang pada masa itu mereka hanya minority dan perkembangan mereka sangat efektif ataupun sangat mengubah dunia, mengubah pada masa itu, sehingga kan Munsuf sendiri berkata bahwa they change the people, they turn the world upside down, and that is how Christianity should be, bukan menjadi merobohkan our nation, merobohkan Malaysia, tetapi kita membina. And I really love apa yang kamu share tadi. It's all start with your family, start with your friendship, and start with all the small thing, integrity dan sebagainya. Wow, quite interesting. How people want to know you more? I mean, if they want to ask this, mungkin menjemput kamu untuk speaking. Sekarang kan zaman-zaman online, maybe Zoom speaking tentang for this subject, racism, bangsa Malaysia dan sebagainya. How they can contact you? I think you can contact me through Facebook. Facebook, my name is Mark Raj, MARKRAJ, ataupun Insta lah, Insta Mark Raj 07. So these are the two platforms I'm a bit more active. So you can contact me, or you can also ask Richard to. Through Richard can get my number lah. No problem. Anyway, it's okay. Yeah. Yep. Thank you very much, Mark. For is there any last word you want to share? I think topik hari ini sangat besar. Is there any last word you want to share? I think I'm very thankful for the time today. Saya sangat berterima kasih lah untuk kepada Brother Richard kita dapat masa ini. Sebab ini satu perkara yang sangat dekat dengan hati saya. Dan kalau kita melihat situasi dekat negara kita sekarang ni, ini pun merupakan satu perkara yang kita perlu ambil perhatian. So saya sudah berlalu masa yang kita cakap kita tak kisah, as long as I take care of my own backyard, my own family is enough. Saya rasa tidaklah. Sebab apa-apa yang berlaku dekat negara ni akan juga memberi efek atau impak kepada kita. So my wish to everyone as a Malaysian is that we love our country, we love our neighbours, and we do the best for our country. So this is my wish for everyone lah. It doesn't mind you are Christian. If you're Christian, you are actually, kalau kamu Christian, kamu ada tanggungjawab lagi besar lah. Sebab kamu perlu mengikuti prinsip-prinsip Alkitab. So as a Christian, as a Malaysian, this is what I hope for, that we love our country. Yes, thank you very much, Mark, for kerana memberi
meluangkan masa untuk berkongsi tentang what your heart desire is, dan juga congratulations for your next level of life. Jadi kan, okay, kita akan Tengoklah, bergantung pada MCO. Yes, congratulations again, dan terima kasih kerana sanggup bertemu gua dalam Legacy.tv. Kepada penonton yang lain juga, let us terus support Legacy.tv, dan kita akan banyak lagi interview-interview yang lain dengan topik-topik yang berbeza. Dan sehingga kita berjumpa lagi dalam Legacy.tv interview. Goodbye.